Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Perubahan penempatan dan pelantikan baru bagi 12 jawatan pengurusan tertinggi perkhidmatan awam seiring hasrat kerajaan laksana reformasi sektor berkenaan. Usia itu menuntut kepatasan, ketangkasan dan kedinamikan dalam kepimpinan tertinggi sektor awam untuk mendepani era baru. Ketua Setiausaha Negara Dato' Sri Shamsul Azri Abu Bakar maklumkan perubahan penempatan dan pelantikan baru itu manifestasi kepada sinergi jalinan kerjasama antara agensi. Selain penghayatan kepada prinsip taat setia yang meletakkan keutamaan terhadap kesetiaan kepada raja dan negara dalam realisasi aspirasi Kerajaan Madani. Projek baru bernilai lebih 10 juta ringgit dan ke atas dikehendaki menggunakan sistem pemodalan maklumat bangunan BIM. Timbalan Menteri Kerja Raya Datuk Seri Ahmad Maslan berkata penggunaan sistem itu tidak hanya terhad kepada pembinaan bangunan tetapi perlu digunapakai dalam projek pembetungan dan pembinaan jalan raya. Dengan ada pelaksanaan BIM secara menyeluruh, maka kita boleh mengurangkan apa yang dipanggil sebagai clashes dalam pembinaan ataupun pertembungan yang mana menyebabkan peningkatan kos dan menyebabkan kerosakan. Sebagai contoh, pembentungan itu hendaklah dibuat sedemikian rupa agar ia hendaklah mengikut pemetaan-pemetaan yang tertentu. Tambah beliau, sebuah jawatan kuasa akan ditubuhkan bagi menyelaraskan teknologi baru dalam projek pembinaan. Sektor perkhidmatan penjagaan jadi fokus KPWKM dalam belanjawan 2025. Langkah itu demi menjamin kesejahteraan golongan sasar meliputi wanita, kanak-kanak, warga emas dan OKU. Memang yang kita tumpukan untuk bajet kali ini lebih kepada caregiving sektor yang memberi penjagaan. Ini kita rasa satu sektor yang perlu kita tumpukan kerana inilah akan menjadi paduan untuk kita masa hadapan. Beliau ditemui selepas melancarkan direktori organisasi berasaskan komuniti CBO KPWKM at Kuala Lumpur. Jabatan Kesihatan Pahang hari ini terima 8 unit ambulans jenis A bernilai 3.64 juta ringgit untuk kegunaan hospital-hospital utama negeri. Ambulans berkenaan merupakan sebahagian daripada 45 ambulans yang telah diluluskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia bagi menaik taraf kemudahan perkhidmatan kesihatan kepada pesakit di negeri itu. Bakinya sebanyak 37 ambulans jenis B akan dibahagikan secara berperingkat iaitu pada November ini dan Julai tahun depan. Menurut Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosti Wan Ismail, pihaknya sangat menghargai usaha JKN Pahang dalam meningkatkan kecekapan perkhidmatan kesihatan di negeri itu. Kerajaan negeri katanya mengharapkan lebih banyak lagi inisiatif KKM dalam meningkatkan taraf kesihatan dan kesejahteraan rakyat Pahang. ...400 murid dari Tadika Swasta Negeri Sembilan di bawah pertubuhan Tadika Swasta Negeri Sembilan Tuntas N9... ...menyertai program United Sarung Sempena Hari Malaysia di Centre Court, Paroi. Menurut pengerusi Tuntas N9, Abdul Rahman Abdul Jalil, program tersebut platform membina keyakinan murid-murid untuk menjadi lebih kreatif, inovatif dan produktif. Menerusinya, murid-murid akan melalui proses pembelajaran secara interaktif mengenai sejarah Malaysia. Antara aktiviti dijalankan nyanyian lagu patriotik, deklamasi sajak serta persembahan sketsa dan laungan kemerdekaan. Beliau ditemui RTM pada program United Sarung Sempena Hari Malaysia di Paroi. Sekian berita semasa Malaysia Madani, Jom Merdeka, Assalamualaikum.